ada ujung ulah bazar ciri inga. Rupeng jelma. Tak ujung ulah bazar. Caci ba? Caci tal deh. Panu saya cuci. Yang sukuk jungla bazar. Yang jungla bazar cari apa sana? Yang napang ya ha? Jungla bazar nak cuci? Mandirong. Ada Live sul bak buka rusa. Apa nak ada? Adi maaf kita lagi. Ya cumi shoe, nama nama bakal. Mi shoe nak kode ya second hand nam nam bang ada dua orang second hand nam nam bang second hand bazar Baita baita. Oh ya, kulachi kulachi 30-30 na second hand. Kulachi kulachi, ya kulachi kulachi. Hello. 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 Jumper. Ini jumper cesa nina. Nadi sini ka, hey, kita suka ngani jeans nih ya. Kan ini apa sih ada? Teh kan ini apa? Slide. Hei, lu nang nama ya kak ini bu. Second hand. Ya kada petak ka. Oi Mahajon. Ani ke cek ke boxer nas ke. Cinina kalar ku masih tak kalai ura. Yang tak berang kalar ka. Yang kada petak ka. Eh. Yang kada petak-petak. Kung
jelas Pak terus. Jungola bazal ni mishurang ethe rekrang nam nama gui body for bibar gomla kol group ni ya go tskhni one ya thire ye thire khramel ma chu re ga chi ye thire re ga chi ga ga kalem pekre ya tak sa mai ba ye la gal da go tskhni na Tak pelarang. Kan ini bu, kan ini bu. Pink, pink color for anak kecil kan? Pink, baru kemudian berapa?